Seorang lelaki melecur tapak tangan ketika mahu menyelamatkan motosikalnya yang terbakar dalam kejadian di flat Tuna D4, Seberang Jaya, Butterworth, Pulau Pinang hari ini. Motosikalnya antara 15 yang musnah dalam kebakaran di pekarangan flat berkenaan. Dia yang mahu dikenali sebagai Zul, 29 tahun, berkata dia menyedari kejadian itu pada jam 5.15 pagi selepas dikejutkan isterinya. Katanya dia terlihat api sedang marak membakar deretan motosikal di kawasan parkir berhampiran rumahnya. Isterinya bangun awal untuk bersahur dan tergesa-gesa mengejutkannya sebelum beritahu terdapat kebakaran di kawasan parkir. Dia bergegas turun ke kawasan itu dan mendapati tiga lagi jiran berusaha menyelamatkan motosikal yang lain. Mengulas lanjut, Zul berkata ketika itu kawasan parkir dipenuhi sebanyak kira-kira 30 motosikal. Katanya dia dan jiran turut menjerit bagi memaklumkan kepada penduduk yang lain mengenai kebakaran itu.